600 nelayan Terengganu terima lesen sampan. Usaha Kerajaan Terengganu dengan kerjasama Jabatan Perikanan Malaysia JPM Terengganu bagi mendapatkan lesen khas nelayan sampan bagi nelayan-nelayan negeri ini amat dihargai oleh para nelayan kerana mereka akan rasa lebih selamat dan bebas untuk menangkap ikan. Menurut Pengerusi Jawatankuasa Pertanian, Industri Makanan, Perdagangan, Komoditi dan Pembangunan Luar Bandar Negeri, Dr. Azman Ibrahim, penyerahan lesen tersebut menamatkan penantian lama golongan terbabit menjadi nelayan yang sah berlesen dan mendapat hak serta keistimewaan sebagaimana yang lain. Agihan lesen nelayan sampan yang diluluskan untuk negeri Terengganu bagi tahun 2021 sebanyak 600 lesen, 83-nya adalah untuk nelayan kawasan Kemaman yang kita dah agihkan tadi. Jadi lesen nelayan sampan ni menamatkan penantian yang agak lama lah bagi nelayan sampan kita untuk mereka menjadi nelayan yang sah berlesen serta mendapat hak dan keistimewaan sebagaimana nelayan-nelayan berdaftar yang lain. Beliau yang menyempurnakan majlis penyerahan lesen khas nelayan sampan secara pandu lalu itu turut menyampaikan bantuan touchpoint berbentuk barangan keperluan peralatan nelayan kepada 164 nelayan tempatan. Turut hadir Ahli Parlimen Kemaman Cik Alias Hamid dan ahli-ahli Dewan Undangan Negeri Adun di Kemaman. Dalam program berkenaan, sebanyak 45 unjam reaksi turut dilabuhkan bagi memperkaya hasil perikanan di kawasan tersebut.